Assalamualaikum dan salam sejahtera. Terlebih dahulu saya akan memperkenalkan ahli-ahli kumpulan yang terdapat dalam tugasan pengantar linguistik ini. Yang pertama iaitu saya sendiri, Siti Nur Arniwati binti Sudirman, nomor matrik 113545. Ahli yang kedua, Alicia Tayas, anak Meke, dan nombor metrik 108-829. Ahli yang ketiga iaitu Ezrella Gioj, anak Terry Gioj, dan nombor metrik 109-861. Ahli keempat iaitu Jas Cinta, anak Jefferson, dan nombor metrik 110287. Ahli yang kelima iaitu Maiza Nur Afrina, binti Muhammad Zaki, dan nombor metrik 113167. Ahli yang keenam iaitu Wilson Kolong, anak Enggang. Dan nombor metrik 106707. Dan ahli yang ketujuh iaitu Nur Khairul binti Abdul Rahman. Dan nombor metrik 111827. Saya akan membentangkan tentang sejarah atau latar belakang masyarakat Melayu. Masyarakat Melayu merupakan, merupakan satu kelompok etnik utama di Asia Tenggara yang mendiami wilayah alam Melayu atau Nusantara merangkumi Malaysia, Indonesia, Selatan Thailand, Singapura dan sebahagian Filipina. Masyarakat Melayu mempunyai budaya, bahasa, kepercayaan dan nilai hidup yang berkembang sejak ribuan tahun dahulu. Kajian arkeologi dan linguistik menunjukkan bahawa masyarakat Melayu berasal daripada rumpun Austronesia yang berhijrah dari Taiwan dan China Selatan sekitar 4000 hingga 5000 tahun tahun lalu. Dengan kemahiran pelayaran, mereka menyebar ke seluruh Kepulauan Melayu dan membentuk komuniti yang bergantung pada aktiviti peranian, perikanan, dan perdagangan laut. Kedatangan Islam ke alam Melayu sekitar abad ke-13 melalui pedagang Arab, India, dan Parsi membawa perubahan besar kepada masyarakat. Masyarakat Melayu mempengaruhi penggunaan tulisan Jawi, perkembangan ilmu, serta pembentukan undang-undang yang berasaskan syariah dan adat kemunculan Kesultanan Melayu Melaka pada abad ke-15 ke mengukuhkan lagi Islam dan bahasa Melayu sebagai identiti utama orang Melayu, sekaligus menjadikan Melaka sebagai pusat penyebaran budaya Melayu di seluruh Nusantara. Pada abad ke-16, Portugis, Belanda, dan British menjajah wilayah Melayu membawa perubahan ekonomi dan sosial. Sebagai contoh, ekonomi komersial, pembukaan lombong biji timah, dan dan ladang kemasukan imigran Cina dan India. Masyarakat Melayu tetap mengekalkan adat-adat bahasa dan agama, terutamanya melalui sistem kesultanan, walaupun berlakunya perubahan. Hari ini, masyarakat Melayu memainkan peranan penting dalam pembangunan negara: mereka aktif dalam bidang politik, ekonomi, pendidikan, kesenian, dan pemeliharaan warisan budaya. Mereka mengamalkan nilai-nilai seperti gotong royong. Menghormati orang tua, keagamaan, dan adat tradisional masih menjadi asas kehidupan masyarakat Melayu modern. Sejarah masyarakat Melayu telah menunjukkan perkembangan yang panjang dan dinamik. Ia bermula daripada asal-usul Austronesia, berkembang melalui pengaruh Islam, berdepan cabaran penjajahan, kemudian bangkit memperjuangkan kemerdekaan. Masyarakat Melayu hari ini terus menjadi sebahagian penting dalam pembentukan identiti Malaysia. Seterusnya, saya akan menguraikan tentang aktiviti yang dipilih. Kajian ini akan menampukan kepada adat meminang dalam masyarakat Melayu. Adat meminang merupakan proses selepas adat merisik. Ibu bapa lelaki akan menghantar orang tua-tua sebagai wakil mereka ke rumah perempuan. Manakala ibu bapa perempuan pula tidak akan memberikan keputusan yang mutamat kerana ingin berunding bersama waris terdekat dahulu. Setelah itu, jika pihak perempuan setuju, maka kedua-dua pihak akan membincangkan semua syarat yang berkaitan dengan pinangan. Setiap tutur kata, tingkah laku dan cara penyampaian hajat perlulah dilakukan dengan penuh berhemah. Oleh itu, adat meminang berperanan sebagai medium untuk memastikan pasangan benar-benar bersedia untuk menempuh alam perkawinan. Salam sejahtera, saya akan membentangkan topik masyarakat yang berpantun dalam adat meminang dalam masyarakat Melayu amalan berpantun dalam majlis meminang merupakan satu tradisi lisan yang penting sehingga masih diamalkan sehingga kini. Menurut Ungku Aziz 2011, pantun dianggap hasil kesusasteraan Melayu yang tertua sekali iaitu dianggarkan sejak lebih 700 tahun dahulu. Pantun yang dilafazkan mengandungi unsur alam seperti bunga, burung, laut dan bulan sebagai pembayang manakala maksud sebenar disampaikan secara tersirat pada rakap ter Akhir. amalan ini mencerminkan nilai kesantunan, kebijaksanaan dan adab sopan yang tinggi dalam masyarakat Melayu, terutamanya membincangkan perkara yang besar seperti perkahwinan. Masyarakat Melayu membentangkan kehalusan berbahasa dan kebijaksanaan berbahasa. Dalam majlis meminang, wakil pihak lelaki dan perempuan akan berbalas pantun sebagai pembuka bicara sebelum maksud sebenar pinangan disampaikan. Perpantun dalam adat meminang bukan sekadar hiburan malah ia mewujudkan suasana harmoni dan mesra antara dua keluarga terima kasih Baiklah, seterusnya saya akan membentangkan bahagian jenis puisi iaitu pantun. Saya akan membentangkan ciri-ciri pantun yang telah kami kaji. Ciri pantun yang pertama ialah pantun ini terdiri daripada empat baris dalam satu rangkap pantun. Ciri yang kedua, pantun ini mempunyai rima akhir yang sama iaitu rima akhir E-B yang menjadikan bunyinya lebih menarik dan berirama. Ciri yang ketiga, dua baris pertama dalam pantun itu berfungsi sebagai pembayang manakala dua baris terakhir berfungsi dalam memberikan maksud yang ingin disampaikan. Ciri yang keempat, pantun ini menggunakan bahasa yang sopan, beradab, dan juga mengandungi kiasan yang sesuai dengan adat Melayu. Ciri pantun yang kelima ialah tema pantun ini berkaitan dengan menyampaikan sesuatu hajat seperti meminang atau merisik. Akhir sekali, pantun ini juga menyerlakan nilai sopan santun dan adat budaya orang Melayu. Sekian, itu sahaja bahagian yang saya bentangkan. Terima kasih. Fungsi pantun dalam aktiviti meminang Pantun sangat berperan penting dalam adat meminang dalam kelangan masyarakat Melayu. Pantun biasanya digunakan sebagai pembuka bicara untuk menyampaikan tujuan meminang secara halus dan sopan. Pantun juga dapat melambangkan adab, kesantunan, dan rasa hormat antara dua keluarga. Selain itu, pantun dapat mewujudkan suasana mesra dan tidak tegang semasa pembincangan. Pantun juga biasanya berfungsi sebagai isyarat persetujuan atau penolakan melalui kiasan bahasa. Akhir sekali, pantun dapat membantu melancarkan proses meminang serta mengekalkan warisan budaya Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Maizanur Afrina binti Muhammad Zaki nombor matrik 113167. Okey, hari ini saya akan membincangkan tentang tajuk uh, keunikan pantun dalam adat meminang masyarakat Melayu. Okey, pantun merupakan salah satu warisan budaya masyarakat Melayu yang amat bernilai. Dalam adat meminang, pantun digunakan sebagai lambang komunikasi supaya martabat kedua-dua belah pihak sentiasa terjaga. Antara keunikan pantun dalam adat meminang adalah penggunaan ungkapan kias ibarat. Ungkapan kias ibarat ini menggunakan bahasa yang mempunyai makna yang tersembunyi. Dalam tradisi adat orang Melayu, mereka menyampaikan, uh, jika mereka ingin menyampaikan hajat yang besar secara langsung, mereka dianggap sebagai kurang sopan. Jadi, mereka menggunakan kias ibarat ini untuk melembutkan makna, menunjukkan rasa hormat serta menjaga maruah kedua-dua belah pihak. Selain itu, adat meminang juga mempunyai keunikan berpantun dari segi penggunaan unsur metafora pada setiap rangkapnya. Metafora juga digunakan untuk menyembunyikan maksud sebenar dan memperindah tujuan penyampaiannya. Penggunaan unsur metafora dalam setiap rangkap pantun meminang berfungsi sebagai penghalus bahasa. Pada bahagian ini saya akan membentangkan tentang maklumat tambahan yang terdapat dalam kajian kumpulan kami. Pantun dianggap sebagai satu bentuk puisi yang halus dan syarat makna. Pantun juga berfungsi untuk menambat serta memujuk halayak dengan cara menyentuh dan memberi kesan kepada jiwa mereka. Justeru, Pantun amat menitik aspek keindahan. Menurut Teori Keindahan Masyarakat Melayu, Breginski, 1993, sesuatu yang indah itu dinilai berdasarkan sifat-sifat keindahannya yang berupaya memberi kesan mendalam terhadap struktur jiwa manusia sehingga menimbulkan rasa terpesona serta mudah tertawan yakni melembutkan dan menundukkan perasaan. Proses penciptaan pantun menuntut keupayaan kreatif yang tinggi serta kehalusan rasa yang mendalam bagi menghasilkan keindahan yang sempurna. Keindahan ini terbangun melalui kesimbangan pelbagai unsur merangkumi bentuk dan struktur pantun seperti pembayang sebagai unsur luaran dan isi sebagai unsur dalaman. Bunyi seperti rima dan rentak serta bahasa seperti metafora. Dalam pantun, keindahan tersebut dizahirkan melalui keharmonian bunyi meliputi keteraturan rentak, keselarasan rima dan baris keelokan isi dari segi makna dan nilai moral serta keindahan gaya bahasa seperti tamsilan. Oleh itu, pantun sangat sesuai digunakan untuk meminang kerana sifatnya yang indah. Kesimpulannya, Aktiviti berpantun dalam adat meminang masyarakat Melayu berperanan sebagai medium komunikasi yang halus, sopan dan simbolik untuk menyampaikan hajat serta persetujuan atau penolakan tanpa menyinggung perasaan. Tradisi ini mencerminkan kebijaksanaan, kesantunan dan nilai budi pekerti tinggi di samping menekankan musyawarah, penghormatan terhadap orang tua serta kesefahaman antara kedua-dua pihak. Oleh itu, pantun dalam adat meminang merupakan warisan budaya Melayu yang bernilai dan wajar dipelihara agar tidak luput di telan zaman. Salam sejahtera. Hari ini kami ingin menyampaikan sebuah pantun yang bertajuk Pantun Merisik. Perahu kolek ke hilir tanjung, syarat bermuat tali temani. Salam tersusun sirih junjung, apa hajat sampai kemari. Sudah lama langsatnya condong, barulah kini matangnya rebah. Sudah lama niat dikandung, baru sekarang diizinkan alam. Malam-malam pasang pelita. Pelita dipasang di atas peti. Kalau sudah, bagai dikata, sila terangkan hajat di hati. Singah perenang di persiraman. Mayang terendam di dalam tasik. Kumbang merindu bunga di taman. Bintang merindu cenderawas. Ikan sepat di dalam sampan. Orang membawa ke pinggir kota besar hajat tuan menyimpan baiklah nyata di dalam kata panjat-panjat si pohon ara nampak cantik di tepi laman besarnya hajat tidak terkira hendak memetik bunga di taman senyum menguntum memakai kebaya gadis sunti menjual kalungan bunga nan sekuntum belum berpunya menjadi penyeri di taman larangan dari sumbu terbit apinya menjadi asap dan juga jelaga. Jika begitu akan adanya, izinkan kita memetik menjaga. Baik-baik kalau berhuma jangan sampai lalang sepekan. Hajat yang baik kami terima, bicara disudahi menurut adat dan sopan. Sekian saja pantun daripada kami. Terima kasih.